Assalamualaikum. Sorry crap. Hari ni dah dekat 2 bulan dah. Dekat-dekat 2 bulan dah. Duduk lepak di rumah kerana COVID. Terperangkap di Thailand. Tak boleh balik Malaysia. Jadi petang ni nak kongsi sikit lah cerita. Cerita lama-lama lah zaman budak-budak. Okey. Waktu umur 13 tahun 13 tahun, 14 tahun, lebih kurang pada tahun 1980-81, satu tingkatan dua, tingkatan tiga. Cita-cita ataupun angan-angan budak lah, budak kampung seorang, satu yang gila main bola. Dia nak pi main bola di Stadium Merdeka. Sebab pada masa itu Malaysia baru saja layak ke pusingan akhir Olimpik, di Stadium Merdeka. Menang dengan Korea. Jadi Stadium Merdeka ialah stadium keramat lah, semua orang pada masa tu ramai yang nak main di Stadium Merdeka. Ada setengah tu masuk Stadium Merdeka tengok bola pun dah shock dah, sebab dia satu pengalaman yang yang sangat mahal lah, khusus bagi budak kampung lah. Lepas tu pada masa tu ada abang-abang lah yang ada duit. Depa abang, oi, nak pergi tengok bola Stadium Merdeka, nak pergi melancong Kuala Lumpur. Kita umur 13, 14 mana ada duit. Nak pergi sekolah pun tak ada duit. Mana boleh ikut depa. Tapi dalam hati kecil ni cakap sorang-sorang lah, tak apa lah, hampa pergi dulu lah tengok bola di Stadium Merdeka. Aku satu hari nanti aku nak pergi main bola di sana. Yang tu angan-angannya, angan-angannya tak terfikir langsung, angan-angan tu jadi kenyataan lah. Okey, macam mana jadi kenyataan? Okey, lepas saya main bola lah, main untuk sekolah, main untuk kelab. Lepas tu dapat melanjut pelajaran ke Universiti Melaya pada tahun 1986. Dapat masuk Universiti Melaya. Jadi main bola lah juga untuk Universiti Melaya. Tapi tak pernah main di Stadium Merdeka. Main di sekitar padang-padang di Kuala Lumpur lah, dan Selangor lah pada masa tu. Tapi rezeki tu sampai juga pada tahun 1989, apabila Kelab Belia Senaran, Kelab Belia Senaran, Kelab Belia Senaran memang terkenal lah di Selangor, sebab arwah Muqtada Dahari bisa main untuk Kelab Belia Senaran dulu. Jadi pada masa itu Belia Senaran main dalam Liga Dahir Selangor. Lepas tu saya telah dijemput oleh jurulatih Belia Senaran pada masa itu. Kalau tak silap saya, Abang Kamarudin Ahmad, Kamarudin Ahmad coach. Sebab Belia Senaran tak ada striker, striker injured banyak, jadi saya peluang lah untuk main untuk Belia Senaran. Dan pada masa tu kebanyakan game Belia Senaran main di padang-padang biasa ya, iaitu main di Mindef, Padang Pulapor,
Padang Telekom, Padang PKNS, tapi tak main langsung di Stadium Merdeka. Tapi ni saya pun tak tahu sebab game yang last sekali tu, game yang last sekali, tiba-tiba coach bagi tahu kata kita akan lawan Talasco di Stadium Merdeka. Dan game tu penentuan lah. Kalau kami kalah, kami akan jatuh division lah. Jatuh division. Jadi memanglah hari tu, memang malam tu lah. Saya tak ingat tarikh dah, tapi tahun 1989 saya telah berpeluang untuk main di Stadium Merdeka. Jadi tercapailah cita-cita. Dan kebetulan pada game tu kami seri, dan Talasco memang kuat lah pada masa tu lah. Sebab atau pemain yang hebat lah, Karim Pin lah main untuk Talasco. Jadi itulah kenangan yang sangat susah untuk saya lupa lah. Sebab memang pada masa tu, 1980-an, stadium yang terbesar, stadium yang tercantik, stadium paling bersejarah, kebanyakan pemain bola sepak nak main ialah di Stadium Merdeka. Jadi saya anggap saya bernasib baik lah, sebab daripada seorang budak kampung yang angan-angan masa kecil nak main di Stadium Merdeka, akhirnya tercapai. Dan kenangan tu memang kenangan manis lah, antara kenangan manis untuk saya lah, yang takkan saya lupa sampai bila-bila lah. Okey, saya rasa setakat tu saja dulu untuk hari ni lah. Nanti kalau ada lapang-lapang, masa lapang-lapang, kita sambung lagi lah. Okey, saya kurang terima kasih. Okey, terima kasih kerap.